Muka dan nakir ni siapa? Suara dia tu macam suara petir yang keras. Bunyi kokom pom pom. Kita dengar ni, kita kadang-kadang kan kita dengar petir tu. Rasulullah kata, kamu dalam kubur nanti, kamu dengar macam tu lah. Dalam kubur nanti, dengan suara petir. Dan pandangan keduanya seperti kilat yang terang. Kilat yang macam pum sekali tu, kita pun terang mata kita ni terbeliak terus. Allah, kita sebut demikian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Para penonton, sahabat-sahabat yang setia menunggu saat yang sebegini. Pertamanya kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas nikmat dan peluang yang Allah telah kurniakan pada kita pada saat ini bagi berbicara tentang mengenai satu suasana yang kita akan lalui dalam hidup kita untuk menuju ke satu negara ataupun satu negeri yang disebut dengan alam barzah. Satu alam yang kita kena hidup lagi. Lepas pada kita hidup di alam dunia ini, kita akan hidup di alam yang ketiga dalam hidup kita, dipanggil alam barzah. Saya pernah sebut pada tuan-tuan, kita pernah hidup di alam kandungan ibu. Kemudian lepas pada kita hidup dalam kandungan ibu, kita hidup lagi di alam yang kedua, dipanggil alam fana. Sekarang ni kan kita hidup di alam dunia. Kemudian sekejap lagi kita akan hidup di alam yang ketiga. Alam ketiga dipanggil alam barzah. Alam barzah ni di kalangan kita akan hidup. Hidup ke tak hidup? Hidup. Cuma soalnya berapa ramai di kalangan kita yang faham terhadap bagaimana kita nak hidup di alam yang ketiga ini, disebut dengan alam barzah. Saya semenjak 2-3 malam sebelum daripada ini, kita dah berbicara tentang mengenai bagaimana keadaan perjalanan kita ke barzah. Malam ini saya nak sambung lagi beberapa hadis-hadis dan beberapa asar-asar yang disebut menggambarkan bagaimana perjalanan kita ke barzah. Waktu mana kita nak pergi ke barzah ni, bagaimana keadaannya. Hari ini saya nak sambung lagi dari satu kitab yang disebut Syarhus Sunnah daripada Al-Khalal, yang juga menuturkan riwayat daripada Ibn Mas'ud. Dia mengatakan, Ibn Mas'ud dia cerita tentang mengenai bagaimana perjalanan ke barzah ini. Katanya Ibn Mas'ud, jika kematian mula menjemput seorang mukmin yang sampai saat kematiannya, lalu akan datang pula padanya malaikat maut. Bila sampai ajal seseorang ini, di antara malaikat yang datang ialah malaikat maut. Malaikat maut akan datang berjumpa dengan kita ni, dan malaikat maut akan mula memanggil nama kita, memanggil roh kita. Wahai roh yang baik, katanya malaikat maut, keluarlah daripada jasad yang baik itu. Mula-mula perkataan yang keluar daripada malaikat maut ni, dia akan sebut terus, wahai roh yang baik, keluar daripada jasad yang baik ini. Bila sebut keluar daripada jasad ini, jika roh telah keluar daripada jasadnya, maka di waktu mana keluar roh kita ni mula keluar daripada jasad kita ni, ia mula dibungkus dengan secarik kain yang berwarna merah. Katanya Ibn Mas'ud dia sebut demikian. Mula roh kita ni masuk dalam kain yang warna merah. Katanya Ibn Mas'ud dia gambarkan, jika sudah dimandikan dan dikafani serta dibawa ke tempat pembaringannya, bila kita mula dimandi, dikafan dan dibawa ke tempat pembaringan, roh itu pun ikut naik ke atas pembaringan ke mana tempat pembaringan itu dipindahkan.
Waktu mana kita mula mula dalam keadaan kita dimandi, lepas tu dibaringkan, semuanya ikut. Roh kita ni ikut ke mana kita diletakkan jenazah kita. Ke situ pula dia akan ikut pindah. Maksudnya roh setiap di kalangan kita ni akan mengikut ke mana yang dia pergi. Di waktu mana jenazah tu dibawa. Bila dibawa ke satu tempat itu, maka dia akan ikut serta hingga diletakkan di dalam kuburnya. Roh ni akan ikut sampai bila? Roh kita ni, kita keluar, roh ni akan keluar. Kemudian lepas tu berada di hujung kepala, dia akan ikut ke mana jenazah tu diletakkan. Sampai di mana? Sampai diletakkan di dalam kuburnya. Jika sudah diletakkan dalam kuburnya, katanya Ibn Mas'ud dia cerita, dia mula didudukkan. Bila letak saja dalam kubur, mula didudukkan. Dan saya nak cerita pada para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, kebanyakan hadis-hadis Rasulullah cerita tentang didudukkan. Didudukkan ini sama ada diduduk tu dalam keadaan bentuk betul jasad dia didudukkan, ataupun ulama-ulama sebut roh dia didudukkan. Roh dia mula diletakkan demikian. Lalu dibawa dan dikembalikan kepada rohnya. Rohnya dikembalikan pada jasad dia. Kemudian waktu mana dikembalikan pada jasad orang yang meninggal dunia ini, mula ditanya terus, siapa Tuhan kamu? Ditanya terus, siapa Tuhan kamu bila masuk dalam kubur ni? Lalu ditanya lagi, apa agama kamu? Agama kamu apa dia? Dia menjawab, Allah Tuhanku, Islam agamaku, Muhammad nabiku. Dijawab demikian. Lebih lanjut dikatakan kepada dia, kamu benar. Bila jawab demikian, tiga jawapan itu dijawab, dia jawab terus, Allah Tuhanku. Tuhanku ialah Allah, bukannya selain daripada Allah. Yang kedua siapa dia? Islam agamaku. Dan yang ketiga, Muhammad nabiku. Tiga benda ni. Bila tanya saja demikian, lalu dengar satu suara di arasy Allah sebut, kamu benar, disebut demikian. Bila sebut kamu benar tu, setelah itu kubur dia mula dilapangkan sejauh pandangan mata. Katanya Ibn Mas'ud, mula dilapangkan kubur dia sejauh pandangan mata, dan rohnya dibawa kembali, naik dan diletakkan di Illiyin. Yang ni kita sibuk tanyakan di kalangan kita. Bila roh kita kena tanya, jasad kita kena tanya, lepas tu nak pergi ke mana? Roh ni ke mana? Lalu dijawab oleh Ibn Mas'ud ni, dia kata, lepas pada boleh jawab tu, terus naik, terbang terus. Naik ke mana? Naik ke Illiyin. Bila naik saja ke Illiyin, kemudian Abdullah bin Mas'ud membaca ayat Al-Quran Karim. Abdullah bin Mas'ud ni dia cerita, dia baca ayat, kalla inna kitabal abrar lafi Illiyin. Kalla inna kitabal abrari lafi Illiyin. Wa ma adraka ma Illiyun. Kitabun marqum. Dibaca ayat tersebut. Bila roh kita ni mula naik, lepas pada sesak jawab tu naik terus sampai ke Illiyin. Bila naik ikan, lalu dibaca ayat ni dalam surah Al-Mutaffifin, ayat yang ke-18 dan ayat yang ke-20. Dibaca ayat, kalla, sesungguhnya kitab-kitab orang yang berbakti itu tersimpan di Illiyin. Kalla inna kitabal abrar. Abrar maksudnya orang-orang yang sentiasa berbuat kebaikan sepanjang hidup atas dunia. Orang yang berbuat kebaikan ni dipanggil al-abrar. Al-abrar ni satu amalan-amalan yang semua baik-baik. Orang-orang yang abrar dipanggil. Abrar di kalangan orang-orang yang terpilih, di kalangan orang-orang yang hidup dia jaga solat, jaga puasa, jaga amal ibadah, jaga Islam dalam tubuh badan seorang ni, dipanggil abrar. Orang-orang yang al-abrar ni fi Illiyin, tempat dia di tempat yang Illiyin. Lalu tanya, wa ma adraka ma Illiyun, kamu tahu tak apa dia Illiyun itu? Kitabun marqum, itu kitab yang bertulis, yang tercatat sahih orang ni di kalangan ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan, lalu dalam keadaan demikian dikatakan oleh Ibn Mas'ud ni, Abdullah bin Mas'ud disebut, iaitu di langit yang ketujuh. Nah, dijawab demikian. Kat mana Illiyun ni? Illiyun berada kat mana? Di langit yang ketujuh. Sementara orang kafir, bila masuk saja dalam kubur, akan tanya terus. Bila orang kafir ke orang munafik ke, dua kelompok ni, bila masuk dalam kubur, ditanya terus, siapa engkau ni? Dia menjawab, aku tak tahu, dia jawab. Orang kafir ni jawab, tak tahu.
Bila tanya saja, malaikat tanya dia, siapa kamu? Tak tahu. Dia jawab, tak tahu. Dikatakan padanya sebanyak 3 kali, kamu benar-benar tidak tahu? Kamu betul-betul ke tak tahu kamu ni siapa? Tanya soalan pada orang kafir, kamu siapa? Tak tahu. Tak tahu, dia jawab. Kemudian disempitkan kuburnya hingga tulang rusuknya bercerai-berai. Bila tanya pada orang kafir, siapa kamu? Ma rabbuka wa ma nabiyuka? Tak tahu tu diulang 3 kali. Ditanya tu 3 kali. Wa ma qiblatuka wa ma dinuka. Wa ma tu tak tahu tu. Pom untuk sebut masuk remuk tulang-tulang dia, hancur bercerai di antara tulang rusuk dia. Setelah itu Ibnu Mas'ud membacakan ayat ni. Ayat apa dia? Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Sama ayat Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Mutaffifin, ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-9. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, kalla, jangan begitu hidup atas dunia ni. Inna kitabal fujjar, lawan pada al-abrar, fujjar dia panggil. Orang yang fujjar, orang yang jahat, orang-orang yang melakukan kejahatan, tak semayang, tak tutup aurat, tak puasa, tak maknanya hidup sebetak dia panggil. Ada orang kita ni, dia sebut, ustaz, mak dia sebut, dia kata, ustaz, anak saya bagus ustaz, mencuri tak, menipu tak, berzina tak, semayang pun tak, puasa pun tak, zakat pun tak, dia panggil. Yang jenis sebetak dalam hidup dia ni, hidup dia dalam keadaan yang demikian. Bila orang ni dianggap fujjar, orang yang fujjar. Orang fujjar ni maknanya orang yang hidup dalam keadaan yang buat benda-benda yang dilarang oleh Allah dan dia tak buat benda yang disuruh oleh Allah. Ni dipanggil demikian. Orang ni fujjar lafi sijjin. Tempat dia disediakan tempat dalam neraka sijjin. Lalu tanya lagi, wa ma adraka ma sijjin? Kamu tahu tak apa dia yang dimaksudkan dengan sijjin itu? Kitabun marqum. Satu tempat yang telah tertulis. Ini perangai jahat mereka waktu mana mereka hidup di atas dunia dahulu. Ibnu Mas'ud mengatakan ia berada di bumi lapisan ke-7. Manakala ahli syurga berada pada langit yang ke-7, pada langit yang ke-7 naik saja roh dia. Manakala orang kafir berjunam dalam muka bumi ni ke lapisan langit yang ke lapisan bumi yang ke-7, tempat mereka tersebut. Ini gambaran bagaimana perjalanan yang saat mana untuk masuk dalam kubur ini bersama dalam keadaan yang demikian berterusan. Kemudian daripada hadis Umar Al-Khattab, antara lain diriwayatkan oleh Abu Daud dalam Al-Ba'ts dan juga Al-Hakim dalam At-Tarikh serta Al-Baihaqi dalam kitab Azabul Qabr, dia menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadanya, bagaimana jika kamu berada dalam kubur berukuran 4 depa kali 2 depa Umar? Rasulullah tanya pada Sayyidina Umar, macam mana kamu kalau sekiranya kamu masuk dalam kubur kamu ni kedalaman dia 4 depa dan keluasan dia 2 depa, sementara kamu di saat itu melihat Munkar dan Nakir, macam mana Umar? Rasulullah tanya pada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar disebut demikian pada Sayyidina Umar, bagaimana keadaan kamu jika kamu dalam kubur, kedalaman kubur kamu tu 4 depa, kemudian lapang kubur kamu tu 2 depa. 2 depa je lapang kubur kamu. Waktu tu bagaimana keadaan kamu jika kamu melihat Munkar dan Nakir, wahai Umar? Umar menjawab, ya Rasulullah, siapa Munkar dan Nakir tu ya Rasulullah? Sayyidina Umar tanya terus, siapa Munkar dan Nakir tu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, keduanya adalah penguji dalam kubur nanti. Munkar dan Nakir ni yang akan bertanya soalan pada kamu bila kamu masuk dalam kubur nanti. Bila masuk dalam kubur je, kamu akan berjumpa dengan malaikat Munkar dan Nakir. Ia menggali tanah dengan taring-taringnya. Rasulullah sebut pada Sayyidina Umar, yang dia gali tarik tanah tu dengan apa dia? Taring dia je. Dengan taring dia je. Dan dia menginjak kakinya di atas rambutnya. Panjang rambut dia tu meleret ke bawah. Yang Munkar dan Nakir ni, takutnya kamu tengok dia tu sampai dia berjalan di atas rambut-rambut dia. Panjangnya rambut dia. Suara keduanya laksana petir yang keras. Rasulullah cerita, Munkar dan Nakir ni siapa? Suara dia tu macam suara petir yang keras.
bunyi kum. Kita dengar ni, kita kadang-kadang kan kita dengar petir tu. Rasulullah kata, kamu dalam kubur nanti, kamu dengar macam tu lah. Dalam kubur nanti, dengan suara petir yang keras, kedengaran yang bunyi suara macam petir yang keras, dan pandangan keduanya seperti kilat yang terang. Kilat yang macam pum sekali tu, kita pun terang, mata kita ni terbeliak terus. Allah, kita sebut demikian. Kemudian keduanya membawa palu yang besar, yang jika penduduk bumi ini berkumpul untuk mengangkatnya, nescaya tidak akan mampu mengangkatnya. Bila Sayyidina Umar tanya, mungkadar nakir ni apa dia Rasulullah? Rasulullah jawab terus, yang akan tanya soalan pada kamu dalam kubur nanti. Besar dia heret bumi ni dengan taring dia je. Dia gali bumi ni dengan taring dia. Dia berjalan tu di atas rambut dia je. Jalan atas rambut. Kemudian dalam keadaan yang dibawa pula belantan. Belantan yang dibawa tu, palu yang besar yang dibawa ni, kalaulah berkumpul makhluk manusia dan juga jin atas muka bumi ni nak mengangkat, nescaya tidak mampu akan mengangkat walaupun 1 inci. Walaupun 1 inci tak mampu angkat. Akan tetapi bagi mereka berdua, palu itu lebih ringan daripada tongkat aku ini. Rasulullah sambil tunjukkan bagi mereka berdua, malaikat munkar dan nakir tu, ni tongkat yang aku bawa ni Umar, lebih ringan pada mereka dibandingkan dengan tongkat aku ni. Lalu keduanya akan menguji kamu. Dua-dua ni akan tanya soalan pada kamu. Bila kamu masuk dalam kubur nanti Umar, jika kamu tidak mampu menjawabnya, ataupun kamu menyimpang daripada jawapan yang benar, dia akan memukul kamu. Bila dia tanya soalan pada kamu, kamu tak boleh jawab, ataupun kamu lari, jawapan tak betul, kamu jawab tapi jawapan yang tak betul. Waktu mana kamu kena soalan demikian, dia akan pukul kamu dengan pukulan yang menjadikan diri kamu, sekali dia pukul, berdebu tubuh badan kamu hancur lebur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sekali dia pukul, Rasulullah kata, sekali dia pukul tu hancur berkecai tubuh badan kamu, menjadi debu-debu yang berterbangan. Allahu Akbar. Keadaan yang berlaku ini sendiri. Seperti Abu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, kali dengan pukulan menjadikan diri kamu, sekali dia pukul, pang tu hancur berkecai tu, menjadi bagaikan abu tubuh badan kamu ini sendiri. Kemudian ditanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah keadaan seperti ini ya Rasulullah? Keadaan seperti ini, bagaimana keadaan itu? Lalu Rasulullah jawab, ya. Jawab beliau. Lebih lanjut Umar mengatakan, aku akan memenuhinya, aku akan menjawab padanya. Anak sebutnya Sayyidina Umar kata, Allahu Akbar, aku akan cuba jawab ya Rasulullah, aku akan cuba untuk melepaskan keadaan yang demikian. Sementara Abu Nu'aim Ibnu Abi Ad-Dunya Al-Ajiri Al-Baihaqi berdasar kepada riwayat daripada Atta' bin Yasar menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata pada Umar Al-Khattab, Umar, bagaimana jika kamu meninggal? Ada riwayat lain cerita, Rasulullah tanya Umar, kamu dah bersiap ke untuk kematian kamu? Kalau kamu mati bagaimana ya Umar? Lalu orang-orang akan membuat lubang kubur untuk kamu dengan ukuran 3 depa 1 jengkal kali 1 depa 1 jengkal. Rasulullah kata orang akan gali kubur untuk kamu 3 depa kali 1 jengkal ini. Lalu mereka pulang. Lalu lepas pada mereka letak saja jenazah kamu, mereka pulang dan mereka pulang dan memandikan jenazah kamu, mengkafani kamu dan melabuhkan kamu, melumuri kamu dengan minyak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Kemudian mereka membawa hingga akhirnya meletakkan kamu dalam lubang yang mereka gali sebentar tadi untuk diri kamu. Lepas mereka gali lubang, mereka balik, mereka mandi jenazah kamu, mereka selesaikan jenazah kamu kapan, dan mereka melumuri dengan minyak. Kemudian mereka membawa kamu hingga akhirnya meletakkan kamu dalam lubang kubur itu. Dan setelah itu mereka menutup lubang kubur itu dengan tanah. Rasulullah cerita, Umar, lepas pada kamu mati nanti, kamu akan letak dalam tanah. Kemudian jika mereka pulang meninggalkan kamu, maka datanglah di dalam kubur kamu, iaitu malaikat munkar dan nakir. Mereka letak je jenazah kamu Umar. Lepas pada itu datang terus malaikat munkar dan nakir. Suara mereka berdua seperti petir yang sangat keras. Tuan-tuan kena ingat ya, kita ni bila kita mati nanti, ni Rasulullah sebut,
Bila letak saja dalam kubur, suara yang disebut dengan malaikat munkar dan nakir itu, takutnya macam peti yang berdentum-dentum tadi. Yang kita dengar tiap kali mana petang-petang, hujan-hujan, malam-malam kilat yang mancar-mancar, tiap kali mana kilat memancar, kemudian bunyi dentuman guruh yang kuat itu bagi tahu ada anak-anak. Dalam kubur nanti macam ni lah. Dalam kubur nanti, jangan ingat kamu boleh selamat daripada keadaan. Anak-anak yang kecil tu kan, bila dia bunyi pom tu, datang. Terus tekam kita, terpeluk kita. Dalam kubur nak peluk siapa dalam kubur? Dalam kubur tak ada nak peluknya. Dalam kubur ni, datang tersebut, bunyi yang sangat keras dan pandangannya seperti kilat yang sangat terang. Dia tengok tu, mancar tu, macam kilat, menyambar tersebut. Kemudian, mereka menggoncang-goncangkan diri kami. Rasulullah cerita, Umar, malaikat munkar dan nakir ni, goncang-goncang diri kamu tersebut, berbicara banyak dengan kamu, dan menakut-nakutkan kamu. Bagaimana kamu pada saat itu, wahai Umar? Rasulullah tanya, Umar, macam mana keadaan kamu di saat itu, Umar? Lalu Umar bertanya, Ya Rasulullah, apakah pada saat itu aku memiliki akal, Ya Rasulullah? Akal aku tu ada ke Rasulullah? Bila kena goncang-goncang tu, akal aku tu waras tak waras, Ya Rasulullah? Bijak tak bijak? Aku berfikir di saat itu. Lalu Rasulullah jawab, ya, akal kamu dipulangkan oleh Allah. Kamu rasa saat mana digoncang badan kamu, kamu nampak saat mana malaikat itu datang. Kamu tengok mancar-mancar yang disebut dengan api bagaikan petir ini yang menyambar, yang sinaran pandangan malaikat munkar dan nakir pada kamu. Ni nak cerita tentang mengenai bagaimana keadaan dalam kubur itu sendiri. Mula bergerak ke dalam kubur ataupun ke alam barzah. Kemudian dalam satu hadis Muaz, hadis ni disebut juga oleh Imam Qurtubi, disebut juga oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, dan disebut dalam banyak riwayat oleh Bazzar. Walaupun hadis ni menceritakan, menuturkan keadaan begini, disebutnya, sungguhnya rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran. Ini hadis yang cerita tentang, diceritakan oleh Imam Qurtubi dalam kitab dia, dan juga Imam Jalaluddin As-Suyuti disusun oleh para alim ulama, dan diriwayatkan oleh Al-Bazzar. Dia menuturkan bahawa Rasulullah pernah bersabda sebegini. Rasulullah sebut, sesungguhnya rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran, mana-mana rumah yang dibaca Al-Quran, akan terbentang di atasnya kemah daripada cahaya. Mana-mana rumah yang dibaca padanya Al-Quran, terbentang cantik je cahaya yang di atas silauan, cahaya silauan yang dijadikan penerang oleh penduduk langit. Penduduk langit tahu rumah tu rumah bercahaya, nampak daripada arasy Allah tu, nampak daripada langit tu, nampak mana-mana rumah yang dibaca Al-Quran Karim. Kemudian sebagaimana penduduk bumi ini menggunakan bintang yang bercahaya layaknya mutiara di dasar lautan dan tengah gurun itu. Jika pembaca Al-Quran itu meninggal, bila katakanlah dalam rumah tu yang rajin baca Quran meninggal dunia, maka kemah tersebut akan diangkat. Kemah ni akan terangkat daripada rumah tu. Sedangkan para malaikat melihatnya daripada langit. Nampak roh dia naik dalam keadaan bersama dengan kemah tadi. Tetapi orang tidak dapat melihat cahaya tersebut. Manusia biasa tak nampak cahaya ini. Kemudian para malaikat menjemputnya daripada langit ke langit. Bila naik dia sampai ke langit, lalu dibawa naik langit ke langit, lalu mereka mengerjakan salat atas roh orang yang berada di tengah-tengah para arwah tadi. Lalu dikerjakan salat di kalangan mereka. Setelah itu mereka memohon ampunan untuknya sampai pada hari kebangkitan. Allahu Akbar. Tidaklah seorang yang mempelajari kitabullah dan mengerjakan salat di suatu malam, melainkan malam yang telah berlalu itu akan bertahunan, akan kedengaran kepada malam berikutnya untuk mengingatkan akan waktunya dan minta agar dia bersikap lemah lembut kepadanya. Mana-mana orang yang baca Quran, kemudian dia pula bangun malam-malam menghidupkan rumah dia dengan solat tahajud dan sebagainya, malam besok dengar lagi suara, dengar lagi berturutan rumah-rumah yang dibaca Al-Quran, dan juga kemudian sampai dia menghadap depan Allah Subhanahu Wa Taala dan bangun tahajud malam. Jika dia meninggal dan keluarganya sudah siap menguburkannya, bila
orang yang rajin baca Quran dalam rumah ni, dia meninggal dunia, kemudian keluarga dia dah siap nak menguburkan dia, dalam Al-Quran datang dalam penampilan yang sangat bagus dan juga indah. Diceritakan demikian. Al-Quran datang, smart je, nampak cantik je, dalam keadaan kemas pada dia. Lalu berdiri di samping kepalanya hingga naik ke kain kapannya. Berdiri di bahagian kepala dia, naik ke hujung kain kapan dia, sehingga ia berada dalam dadanya, di dalam kain kapannya. Quran ni masuk dalam dada dia, berada dalam kain kapan dia. Jika telah diletakkan di dalam lubang kubur, bila letak saja dalam lubang kubur, lalu ditutup dengan tanah. Bila tutup saja dengan tanah, kemudian ditinggalkan pulang oleh semua sahabatnya. Mula tinggal, dan akan datang padanya Munkar dan Nakir. Bila datang saja Munkar dan Nakir, keduanya mendudukkan dalam kuburnya. Lalu Al-Quran berjalan hingga berada di antara si mayat itu dengan kedua malaikat tadi. Quran ni keluar, berdiri di hadapan, di antara malaikat Munkar dan Nakir dan juga mayat ni. Ni saya biasa sebut demikian, nak sebutnya demikian. Keduanya berkata pada Al-Quran, jauhkan kamu daripada kami, sehingga kami dapat mengajukan pertanyaan padanya. Malaikat Munkar dan Nakir kata pada dia, pergi jauh, pergi Quran, jangan dekat dengan orang ni, aku nak tanya hamba Allah ini. Bila nak tanya soalan demikian, Al-Quran menjawab, tidak. Katanya Al-Quran, tidak. Demi pemelihara Kaabah, dia adalah sahabat sekaligus teman dekatku, dan aku tidak pernah mencelanya. Jika kalian diperintahkan melakukan sesuatu terhadapnya, laksanakanlah sebagaimana yang telah diperintahkan, dan biarkan aku berada di tempatku. Kamu nak buat apa pun kamu buat, wahai malaikat Munkar dan Nakir, tapi aku tetap berada di sini nak jaga hamba Allah ini. Sesungguhnya aku tidak akan berpisah, kerana aku tidak pernah berpisah dengannya, sehingga aku dapat masukkannya ke dalam syurga. Allahu Akbar. Al-Quran memberi syafaat kepada orang yang dalam hidup dia, tidur bangun dia, jalan hidup dia, semua dengan Al-Quran Karim. Selanjutnya Al-Quran itu melihat ke arah mayat. Lalu Quran ni pun tengok pada mayat. Aku ni Quran yang dahulu pernah kamu baca dengan suara lantang dan suara perlahan. Kamu atas dunia dahulu, kamu ingat tak? Kamu rajin kan baca Quran kan? Suara kamu kuat, dan kamu pula kadang-kadang perlahan baca. Kamu mencintai aku sehingga aku kini menjadi kekasihmu. Allahu Akbar. Kamu sayang pada aku kan? Kamu baca aku, sampai hari ni kamu jadi kekasih aku. Barang siapa yang aku cintai, Allah pun akan mencintainya. Al-Quran sebut demikian. Siapa yang aku mencintainya, lalu Allah akan mencintainya. Allah akan mencintainya. Setelah mana pertanyaan yang diajukan oleh malaikat Munkar dan Nakir ini, tidak ada lagi pada diri kamu kesusahan dan kesedihan. Kejap lagi malaikat Munkar dan Nakir akan tanya pada kamu tidak ada kesedihan dan kesusahan. Bermula daripada saat ini, kamu akan jadi setenang-tenang dan selapang-lapang untuk diri kamu. Allahu Akbar. Al-Quran Karim cerita dalam keadaan demikian. Setelah itu Munkar dan Nakir mengajukan pertanyaan padanya. Kemudian mereka berdua naik ke langit, hingga yang tinggal dengan dia bersama dengan Al-Quran. Tanya soalan, tanya sekejap je, ma rabbuka wa ma nabiyuka, lalu dia jawab terus. Dalam kubur tu mukmin ni jawab terus, Allahu Rabbi, Muhammad Nabiyyi, Al-Quran Kitabi. Jawab. Kemudian naik terus malaikat. Selesai pertanyaan tersebut. Al-Quran pun berkata, aku pasti akan menyediakan untuk kamu tilam yang lembut, dan akan menyelimutkan kamu dengan selimut yang lagi indah. Ini kabar gembira pada pembaca Al-Quran. Orang-orang yang hidup dengan Al-Quran, tidur bangun kalian dengan Al-Quran. Kabar gembira pada penghafal Al-Quran. Maknanya dalam hidup kita ni, jangan tertinggal dengan Al-Quran pada kita. Sebagaimana aku telah membangunkan sepanjang malam kamu, dan menjadikan kamu haus pada siang hari kamu. Siang hari baca Quran, dahaga. Baca Quran, baca dahaga, kering tengkuk kita. Dan baca Al-Quran Karim. Malam hari pula bangun qiyam kita, baca Quran, tak berhenti, tengah-tengah berdiri dalam keadaan baca Al-Quran Karim. Baca. Selanjutnya Al-Quran naik ke langit secepat kejapan mata, dan meminta tempat tidur dan selimut tersebut. Kelip mata je, naik sekejap,
Diceritakan demikian, Allah pun memberinya. Lalu 1000 malaikat yang didekatkan dengan Allah, yang berada di langit lapisan ke-6, turun membawanya. Setelah itu Al-Quran datang lagi kepadanya seraya bertanya, apakah kamu masih rasa takut setelah mana aku tinggalkan kamu tadi? Aku tinggalkan kamu tadi, rasa takut tak? Kepergian aku meninggalkan kamu adalah untuk meminta tempat tidur, selimut dan pelita kepada Allah. Kini aku telah datang kepada kamu dengan membawa semua itu. Bangunlah agar malaikat dapat membentangkan tempat tidur kamu. Bangun. Kamu ni, malaikat akan jadikan tempat tilam yang indah pada kamu pada malam tamu kamu di barzah itu sendiri. Selanjutnya para malaikat itu membangunkan dengan perlahan dan lembut, lalu melapangkan kubur seluas perjalanan 400 tahun. Lapang kubur dia. Kalau nak jalan dalam kubur tu selama mana? 400 tahun. Allahu Akbar. Kemudian dibentangkan lapisan tempat tidur yang terbuat daripada sutera, yang dipenuhi bauan harum. Pada kedua kaki dan kepalanya ada kain dan sutera lembut dan sutera yang kasar. Pada kaki dan kepala ada sutera lembut, ada sutera kasar. Di hujung kaki dan kepala dipancarkan sinar daripada syurga pada kedua kaki dan kepala, sehingga keduanya bersinar sampai hari kiamat. Allahu Akbar. Selanjutnya malaikat menidurkan pada tubuh sebelah kanan dengan menghadap kepada kiblat. Di bahagian itu, tak tu tidurkan dia, dodoikan dia. Dodoi hamba Allah yang malam tamu di barzah ini. Dalam keadaan demikian, setelah itu dibawakan bunga yasmin. Bunga yasmin daripada syurga Allah, bauan wangi, sehingga dia tetap beserta Al-Quran sampai hari dibangkitkan kelak. Setelah itu Al-Quran kembali pulang pada keluarga orang tersebut, si mayat ini, dan memberitahu pada mereka berita tentang dirinya setiap hari dan malam. Selain itu Al-Quran juga menjaganya bagaimana orang tua menjaga anak yang kecil tadi. Jika seorang daripada anaknya belajar Al-Quran, dia akan diberitahu mengenai hal itu. Jika anak itu anak jahat, dia akan mengajak mereka untuk berbuat baik dan berjalan yang benar. Hadis ini disebut dengan hadis yang gharib. Di antara para perawinya terdapat jahalah, tidak ketahuan, dan munqati' yang keterputusan. Tapi nak sebutnya, ulama-ulama cerita juga tentang hadis ni dengan tujuan nak suruh jadikan satu rangsangan dan motivasi pada kita. Ingat, walaupun kita ni dalam keadaan bagaimana sekalipun, jangan tinggal Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran memberi kekuatan pada kita waktu mana kita berada di alam barzah, waktu mana kita menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di antara hadis-hadis Rasulullah. Kemudian dalam hadis yang lain lagi, dicerita lagi hadis daripada Abu Darda yang diriwayatkan oleh Ibnu Al-Mubarak dalam Az-Zuhd, Ibnu Abi Shaybah, Al-Ajiri dan Al-Baihaqi. Dia menuturkan, ada seorang yang berkata padaku, ajari pada aku kebaikan yang dengannya Allah akan mengambil manfaat daripada aku ini. Abu Darda kemudian menuturkan, tidak, tetapi fikirlah bagaimana jika kamu tidak mendapat kebahagiaan daripada bumi ini kecuali selepas 4 depa kali 2 depa dalam kubur. Katanya Abu Darda disebut, kalau kamu nak kebaikan, kamu tak ada kebaikan di atas dunia ini kecuali dalam kubur nanti. Kebaikan yang sebenar bila kamu masuk dalam kubur nanti. Saat itu keluarga kamu tidak menyukai perpisahan dengan kamu. Saudara-saudara kamu yang merasa amat sedih dengan diri kamu akan mendatangi kamu dan memasukkan juga kamu di dalam lubang tersebut. Walaupun keluarga kamu sayang pada kamu, dalam sayang-sayang tu pun masuk juga kamu dalam kubur. Keluarga kamu ni bawa sayang pada kamu ni, iringi kamu bawa sampai ke kubur, masukkan kamu dalam lubang kubur tersebut. Kemudian mereka menutup dengan tanah. Abu Darda sebut, bila masuk dalam kubur, tutup dengan tanah. Setelah itu datang pada kamu 2 malaikat yang berwarna biru dalam keadaan kehitam-hitaman. Biru dalam keadaan macam gelap-gelap sikit. Biru tersebut yang disebut malaikat Munkar dan Nakir. Keduanya akan bertanya pada kamu, siapa Tuhan kamu? Apa agama kamu? Siapa Nabi kamu? Jika kamu mengatakan Allah Tuhanku, Islam agamaku, Muhammad Nabiku, bererti kamu telah mendapat hidayah dan keselamatan. Yang kamu minta kebaikan-kebaikan tu,
Yang kebaikan kamu yang sebenar bila? Dalam kubur. Kebaikan pada kamu dalam kubur. Bila kamu dijawab, bila ditanya ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka, kamu boleh jawab terus ma wa ma. Kamu jawab Allahu Rabbi, Muhammad Nabi, Al-Islam dini. Dia jawab demikian pada diri dia. Engkau tidak akan dapat melakukan itu kecuali jika Allah telah memberikan keteguhan pada kamu. Nak jawab ni bukan jawab senang-senang. Kecuali Allah tetapkan bibir kamu. Jawab bukan jawab dengan hafalan, tetapi jawab dengan amalan. Yang kamu hidup atas dunia ni macam mana? Kamu orang Islam sebenar ke hidup atas dunia ni? Kalau kamu Islam sebenar, kamu dalam kubur nanti kamu boleh jawab Islam. Tapi kalau kamu hidup dalam keadaan saya tak Islam liberal disebut. Saya tak, saya Islam nasionalis. Saya tak, saya Islam pragmatis. Saya Islam campur aduk agama yang ada pada diri. Tak boleh jawab dalam kubur nanti. Kemudian tidak tahu. Kalau jika kamu menjawab tidak tahu, bererti kamu telah tersesat dan kamu akan mendapat kebinasaan dalam kubur sampai pada hari kiamat nanti. Allahu Akbar. Dalam hidup kamu. Kemudian disebut lagi dalam hadis yang lain, Abu Sa'id Al-Khudri meriwayatkan oleh Ahmad Al-Bazzar, Ibnu Abi Ad-Dunya, Ibnu Asim Al-Mardawih dan Al-Baihaqi dengan sanad yang sahih. Dia menuturkan bahawa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengunjungi seorang jenazah. Seorang yang meninggal dunia. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila Rasulullah pergi dekat dengan jenazah ni, lalu dalam keadaan demikian Rasulullah sebut terus, wahai sekalian manusia, Rasulullah sebut, sesungguhnya umat ini akan diuji dalam kuburnya. Wahai manusia, jenazah ini akan masuk dalam kubur, sekejap lagi dia akan ditanya dalam kubur dia. Oleh kerana itu, jika seorang telah dikuburkan dan ditinggalkan oleh para sahabatnya, dia akan didatangi malaikat maut yang di tangannya terdapat palu. Rasulullah sebut demikian. Rasulullah cerita pada sahabat ni, hamba Allah ni bila dia masuk dalam kubur, dia akan ditanya oleh malaikat. Malaikat akan tanya dia dengan paluan yang bersedia untuk malu padanya. Kemudian malaikat itu akan mendudukkannya seraya bertanya, bagaimana pengakuan kamu tentang orang ini? Bagaimana pengakuan kamu terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kamu jawab sikit. Jika si mayat itu seorang mukmin, Rasulullah sebut, kalaulah mayat itu mayat mukmin, dia akan menjawab, aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain daripada Allah. Muhammad itu adalah hamba sekaligus Rasulnya. Kalau lalu kedengaran, kamu benar, dijawab, dengar. Bila jawab, betul, kamu benar dalam hidup kamu. Kemudian dibukakan baginya pintu menuju ke neraka. Dan sang malaikat akan berkata kepadanya, ini sebenarnya tempat kamu. Asalnya tempat kamunya dalam neraka. Kemudian jika kamu ingkar kepada Allah, akan tetapi jika kamu benar-benar beriman, berikut ini adalah tempat tinggal kamu. Lalu dibukakan baginya pintu menuju ke syurga. Dibuka pintu menuju ke syurga. Kemudian ketika itu Rasulullah sebut, si mayat tadi ingin bangun dan mendekatkan malaikat. Tetap di tempat. Malaikat jawab, tak boleh, duduk. Malaikat sebut, jangan bergerak. Malaikat sebut demikian. Waktu mana ditunjuk tempat dia dalam syurga, terbingkang bangun. Rasulullah sebut, jenazah ni terbingkang bangun. Ada jenazah yang terbingkang bangun, nak bangun tu, malaikat kata, jangan bergerak, duduk di tempat itu. Setelah itu, dilapangkan baginya kuburnya. Lapang terus kubur ni hari pertama ni, dalam kubur ni. Akan tetapi jika ada seorang kafir ataupun munafik, orang kafir ataupun munafik, bila dikatakan pada dia, bagaimana pengakuan kamu terhadap ni, Muhammad ni bagaimana terhadap kamu, dia akan menjawab, tidak tahu, aku memang pernah dengar orang yang cerita tentang dia, tapi aku tak tahu, disebut. Aku tak pernah ikut ajaran dia, aku lawan perintah dia. Sang malaikat berkata, kamu sama sekali tidak tahu ya, tidak mengerti dan tidak mendapat petunjuk. Kamu ni memang hidup atas dunia, memang tak layak untuk dapat yang disebut dengan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala pada kamu. Kemudian dibukakan baginya pintu menuju ke syurga. Malaikat buka, ni jalan ke syurga, jalan syurga. Lalu malaikat itu berkata pada dia, ini sebenarnya tempat tinggal kamu. Patutnya kamu kat sini. Patutnya kamu kat sini. Jika kamu beriman pada Allah. Akan tetapi, oleh kerana kamu ingkar pada Allah, Allah menggantikan tempat tinggal kamu dengan tempat berikut ini. Lalu dibukakan baginya pintu neraka.
Dan selanjutnya malaikat memukulnya dengan paluan yang suaranya dapat didengari oleh semua makhluk Allah kecuali dua saja, jin dan juga manusia. Bila start ditunjuk saja tempat dia dalam neraka tu, ping tersebut, bila ping saja tersebut, terus nampak tempat dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sebahagian orang mengatakan, ya Rasulullah, tidak seorang pun yang berhadapan dengan malaikat yang membawa palu melainkan dia akan terasa ketakutan, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, tidakkah kita jadi takut, ya Rasulullah, tengok malaikat bawa paluan sebegitu, ya Rasulullah? Lalu Rasulullah membacakan ayat, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah meneguhkan iman orang yang beriman dengan ucapan yang teguh sewaktu mana dia tengok malaikat tu, tak ada kegoncangan, tak ada kerisauan, tak ada ketakutan pada malaikat tersebut. Ini bagi orang mukmin dah. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan demikian apabila kita turun masuk di alam barzah nanti, insya-Allah. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita termasuk di kalangan mereka-mereka yang soleh ini. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Terima kasih di atas kesudian tuan-tuan bersama pada malam yang baik ini. Saat bulan-bulan Ramadan pada 10 yang awal kita telah berlalu dan berbaki lagi pada saat-saat yang lain, insya-Allah kita akan cerita lagi suasana-suasana di barzah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dan Allah jadikan pada diri kita di kalangan orang-orang yang selamat. InsyaAllah saya akan sebut kenapa mereka mula diazab dan kenapa di kalangan kita ni terazab. Sebab apa kena azab kubur yang berlaku dan siapa yang boleh terlepas daripada azab kubur ni, insyaAllah kita akan cerita dalam perbincangan-perbincangan yang pada malam-malam yang indah pada masa-masa yang akan datang nanti. Nak tanya, Ustaz, kalau kita pernah diru'yah sebab terkena sihir, kita sudah tidak digolongkan oleh 70,000 yang masuk syurga tanpa hisab tak, ya Ustaz? Ru'yah lain. Siapa-siapa yang diru'yah, maka dia termasuk lagi. Tapi yang dibomohkan, yang berbomoh tu tak boleh. Yang berbomoh tu tak boleh, Rozita. Tapi yang diru'yah ni, dia baca ayat-ayat ru'yah, baca ayat-ayat Quran Karim. Yang ni dapat peluang, masih lagi dapat peluang di kalangan 70,000 tersebut yang masuk dalam syurga tanpa dihisap dan diazab oleh Allah. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah jadikan kekuatan pada kita semua dalam kita berada dalam suasana sebegini. Terima kasih pada Syarif rindu ayah saudara Ustaz almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Tuan-tuan rindu pada dia, tuan-tuan doakan untuknya. Doakan supaya kuburnya di antara taman pada taman-taman syurga. Mudah-mudahan Allah jadikan segala ilmu-ilmu dia tersebut kita dapat manfaat bersama. Walaupun dia telah meninggal dunia, tetapi kita dapat lagi pahala-pahala daripada lepas pada kematian beliau ini, dan kita berterusan istiqamah dengan perjuangan yang telah dibawa oleh Allah Yarham Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat. Jangan kita rindu je tapi lawan perjuangan yang dibawa. Ramai orang begitu. Dia rindu, semangat, nak sayang pada Tok Guru Ni Aziz, tapi lawan perjuangan Tok Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Tok Guru Ni Abdul Aziz Nikmat dia bersama dengan Islam ini sampai mati dalam hidup dia, perjuangan dia ni sendiri. Ini cara kita nak tunjukkan bagaimana sayangnya kita kepada alim ulama dalam hidup kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Tuhan kami telah memasuki pusingan yang kedua di bulan Ramadan ini, ya Allah. Kami pohon pada kamu, ya Allah, agar dirahmati diri ini, ya Allah, dirahmati keluarga kami itu, ya Allah, dirahmati kedua ibu bapa kami, ya Allah, diberkati segala usaha yang kami lakukan ini, ya Allah. Ampunkanlah dosa besar kami, dosa-dosa anak-anak kami, dosa keluarga kami, dosa mereka yang bersama dengan kami, dan dosa-dosa mereka yang mengaminkan doa ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami pohon pada kamu, ya Allah, agar kamu dekatkanlah rahmatan kamu untuk kami, ya Allah. Kamu pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu, ya Allah. Jadikanlah kami hamba kamu yang paling saleh, ya Allah. Di kalangan hamba-hamba yang saleh itu, ya Allah. Jauhkanlah kami, ya Allah, daripada musuh-musuh yang sering kali menikam kami di sebelah belakang, ya Allah. Jadikanlah kami, ya Allah, hamba-hamba kamu yang saleh, ya Allah. Selamatkanlah kami, selamatkanlah iman kami, selamatkanlah keluarga kami daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, belah kasihanlah pada kami, ya Allah.
saat mana kematian kami datang ya Allah, saat mana roh kami mula dikeluarkan daripada jasad ini ya Allah, belah kasihanlah pada tubuh badan ini ya Allah. Saat itu sakit yang menyakiti seluruh tubuh badan ini ya Allah, ringankanlah kesakitan itu ya Allah. Matikanlah kami saat bibir kami menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah. Di saat mana kami masuk saja di alam barzah nanti ya Allah, kamu penuhkanlah seluruh tubuh badan kami ini dengan amalan-amalan saleh yang mengelilingi kami ya Allah. Kamu wangikanlah kubur kami ya Allah. Kamu jadikanlah kubur kami di antara taman pada taman-taman syurga ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami pohon pada kamu ya Allah, agar kami diketemukan dengan arwah-arwah yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami di Illiyin ya Allah. Saat Ramadan sebegini ya Allah, kerinduan itu seringkali bertandang dalam hidup kami ya Allah. Rindu kami terhadap arwah ayah kami ya Allah, yang mengejut-ngejut kami di pagi hari ya Allah. Rindu saat kami disuap tangannya ke bibir kami ya Allah. Rindu ya Allah saat-saat kami besar dalam dakapan kasih sayang arwah ayah kami dahulu ya Allah. Rindu ya Allah, kamulah yang mengetahui betapa rindunya saat-saat kami membesar dalam kasih sayang mereka itu ya Allah. Sayangnya saat ini ya Allah, tiada lagi ya Allah hilayan tawa itu di kalangan kami ya Allah. Tiada lagi tempat kami untuk menongkat dagu ini ya Allah. Tiada lagi tempat untuk kami mengucup dahi-dahinya itu ya Allah. Tiada lagi ya Allah. Ya Allah, kami tadahkan tangan ini ya Allah, agar kamu jadikan kubur arwah ya kami. Kamu jadikan kubur arwah anak-anak kami, kubur pasangan hidup kami, bagi mereka yang telah meninggal dunia saat ini ya Allah, dijadikan taman pada taman-taman syurga ya Allah. Belah ihsanlah pada mereka ya Allah. Jadikanlah pada mereka di tempat yang tertinggi, yang kamu angkatkan darjat mereka ya Allah di sisi kamu ya Allah. Jadikanlah doa kami ini doa-doa anak yang saleh ya Allah. Jadikanlah doa kami ini doa-doa anak yang saleh ya Allah. Berilah peluang untuk kami ya Allah, untuk kami menjadikan syafaat pada mereka yang telah meninggal dunia itu ya Allah, dengan amalan-amalan kami yang hidup di dunia ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami pohon untuk dibangkitkan dengan para nabi, para awliya salihin di padang mahsyar nanti ya Allah. Bangkitkanlah kami di saat mana nama kami dipanggil oleh nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izinkan kami berlari ke telaga Kausar itu ya Allah, untuk meminum air di telaga Kausar itu ya Allah. Jadikanlah saat itu ya Allah tamasya yang paling agung dalam hidup kami ya Allah. Kegembiraan pada kami ya Allah saat kami meminum di telaga Kausar itu ya Allah. Saat kami berlari kencang di titian sirat itu ya Allah. Saat mana kami masuki syurga Firdaus kamu ya Allah. Izinkan kami ya Allah masuki kemah-kemah yang indah, istana-istana yang indah di dalam syurga itu ya Allah. Di saat mana tubuh badan kami penuh dengan lumuran dosa ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami pohon pada kamu ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana ja'alna muqimas salah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Tuhan kami murahkanlah rezeki bagi setiap mereka yang telah menyumbang kepada kerja-kerja agama ini ya Allah. Kamu panjangkanlah umur mereka dalam keredaan kamu ya Allah. Di saat mana mereka sedang berada di barzah di saat ini ya Allah, kamu lapangkanlah kubur-kubur mereka ya Allah, dengan seteguh bangunan yang kami bina itu ya Allah. Kami pohon pada kamu ya Allah, agar dijadikan kubur mereka ya Allah di saat ini kubur yang mewangi ya Allah, kubur yang dilimpahi kerahmatan yang berterusan oleh kamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami pohon pada kamu ya Allah, agar kamu ringankanlah bebanan mereka itu ya Allah. Jadikanlah dengan infak mereka itu ya Allah keredaan dan keberkatan yang berterusan ya Allah daripada kamu ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Ya Allah, bagi pihak anak-anak tahfiz ini ya Allah, kami pohon pada kamu ya Allah, agar dilapangkan hati-hati mereka ya Allah, sehinggakan kesenangan untuk mereka menghafal ayat-ayat kamu ya Allah. Kamu anugerahkan kepada ibu-ibu angkat dan ayah-ayah angkat mereka itu ya Allah kenikmatan dan berterusan daripada kamu ya Allah. Lebih-lebih lagi pada penjaga-penjaga mereka ya Allah, pada guru-guru yang mendidik mereka itu ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, bersama dengan kami saat ini mereka-mereka yang mempunyai hajat-hajat yang baik, ya Allah, kamu kabulkan setiap hajat-hajat di kalangan pengikut-pengikut di Facebook ataupun di Instagram ataupun di YouTube ini, ya Allah, agar mereka dijadikan hajat-hajat mereka itu dikabulkan di sisi kamu, ya Allah. Ya Allah, hajat-hajat yang buruk itu kamu betulkan, ya Allah, agar menjadi hajat-hajat yang baik, ya Allah. Kamu perkenankanlah permintaan mereka. Kamu jadikanlah di antara doa-doa mereka itu kedengaran di arasy kamu di saat ini, ya Allah. Ya Allah, kami pohon pada kamu, ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana ja'alna muqimas salah wa min zurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita masih lagi dalam mengagihkan sumbangan cakna asnaf. Tuan-tuan yang ada kelapangan, tuan-tuan boleh bantu kami. Saya macam biasalah sejak daripada dah lebih kurang 11 tahun dah kerja-kerja begini. Saya umum, walaupun ada orang perli, nombor akaun mana, nombor akaun, orang sebut demikian. Macam-macam gaya. Saya sebut, kita buat kerja kerana Allah. Tuan-tuan yang nak infak, tuan-tuan infak. Tuan-tuan yang tak nak infak, terpulang, kita pun tak marah. Tak ada siapa pun nak marah. Ada kalangan kita. Dan kita buat kerja kerana Allah. Setakat ni, alhamdulillah, kita telah bangunkan lebih kurang 5 buah sekolah tahfiz, 6 buah sekolah tahfiz dan 1 college yang sedang kita bangunkan. Alhamdulillah, kita buat kerja dalam hidup kita ni. Mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan yang terusan. Antaranya kita sebarkan kit dapur. Tuan-tuan bolehlah masukkan dalam mana-mana akaun Maybank, Matan Center tu. Kemudian lepas pada tersebut, tuan-tuan maklumkan dalam akaun tersebut, bagi tahu pada 0136171941 untuk kita tujuan pengagihan sumbangan tadi, untuk kita nak agihkan demikian. Ada tuan-tuan nak pergi terus ke laman tu Matan Center on pay yang ada dekat skrin tu pun, tuan-tuan boleh tekan yang tu insya-Allah dia akan pergi ke mana-mana akaun yang ada tersebut, insya-Allah. Terima kasih semua. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillahirabbil alamin. My heart.
ku berikan di akhirat kelak, sebagai pertanda bahwa kau sangat ku cinta. Aku cinta engkau karena Allah. Ku cinta Umi, ku cinta Abi, harap doamu selalu dalam hati. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah wa alihi wal ahibba.